Assalamualaikum. Ini adalah resepi acar buah atau jeruk. 300 gram cili kering dan 3 sekawan siap dikisar macam ni. 800 gram jeruk buah campur, 8 sudu besar gula, rempah campur daun kari. Bahan tambahan tak letak pun tak apa. Cili dan cuka, 3 sudu rempah kari babas. Dibancuh dengan sedikit air. Air agak-agak saja ya. Kacau-kacau rata sehingga sebati. Masak bahan tambahan sehingga layu macam ni. Siap dan angkat. Tumis cili kisar tadi. Masak sehingga pecah minyak. Okey, macam ni pecah minyak ya. Kemudian masukkan daun kari dan rempah campur. Masukkan rempah kari yang dibancuh dengan air tadi. Masak sekejap sehingga dia pecah minyak. Pecah minyak macam ni ya. Kemudian masukkan sos cili. Anggaran 3 sudu. Masukkan 3 sudu cuka makan. Tak kisah jenama apa pun. Masukkan 8 sudu gula. Kalau nak kurang, 5 sudu gula sudah cukup. Masukkan bahan yang digoreng tadi. Jika tak suka pedas, tak payah letak. Masukkan jeruk campur. Masukkan 2 sudu kecil garam. Masak sehingga kering sedikit. Agak-agak nak kering, masukkan bijan. Dah kering macam ni, masukkan 2 genggam bijan. Nampak macam dah kering, dah boleh tutup api dan biarkan dia sejuk. Dah boleh dihidangkan dan dimakan.